Baru lepas gunting rambut, guys. Gunting rambut. Nah, ini kawan nih. Handsome boy, senyum. Oh. Tengok, tengok abang rekam. Fish. FS Saloon. Ini. Rambut mana suka? Ini. Sama macam? Lihat belakang. Sing. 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 Semua. Iya. Sama kan tidak sama? Sama ke? Sama ke? Senyum senyum om. FCI. Ikan titir, ikan putih, ikan campur. Dorang cari Mama Wa tiada. Mana Mama Wa? Cari. Panggil. Baru jumpa. Bayar dulu, guys. Itu bulan ke? Mooncake. Makan, guys. Sambil gambar dulu, guys. Makan, guys. Makan nasi apa sudah makan? Mamam. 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 Mamam lah. Sedap. Yes. Telur ikan. Dap. Potong, guys. Bebaloi. Bebaloi tak? Baloi. Sudam. Selesai, guys. RM99 selesai, guys. Kenyang. Kenyang dah. Kenyang. Sama. Sama.
siapa? Tiru siapa? Uh-uh.